Istidraj adalah satu istilah bagi Allah kurniakan satu kurniaan, tetapi dengan keadaan Allah tidak redha. Allah bagi kurniaan tetapi Allah tidak redha kita. Kan? Biar lagi jauh, lagi jauh, lagi jauh. Dari Allah Subhanahu Wa Taala ni, dari kita takut. Takut Allah bagi kebaikan, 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 semakin jauh dari Allah Subhanahu Wa Taala kita. Tu kita takut. Sebab tu sentiasa bergantung pada Allah Subhanahu Wa Taala. Makin banyak ilmu, makin banyak ilmu, makin banyak ilmu, makin wujud, makin rasa diri je betul, orang lain semua salah. Maka makin jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala takut, kan? Takutlah istidraj.